Hai anda bersama kami lagi di Amans. Banyak jenama yang cuba untuk menarik perhatian pembeli di Malaysia dengan menawarkan warna yang menonjol, rekaan yang berbeza malah kiraan kamera di bahagian belakang sekalipun. Tidak seperti Nokia itu kerana anda kurang mendengar tentang peranti ini setelah sekian lama. Pada mulanya, kami terkejut dengan penawaran yang diberikan oleh mereka semenjak harganya yang sedikit tinggi berbanding peranti yang menawarkan prosesor bersamaan dengannya tetapi patut kami lihat dahulu apa yang Nokia dapat berikan dengan tanda harga seperti itu. Sebelum itu, mari bercakap tentang hardware yang dibekalkan terlebih dahulu. Nokia 6.2 dikuasakan oleh chip pemprosesan Snapdragon 636. Ini dikeluarkan pada tahun 2018 dengan teknologi 14 nanometer. Agak lama dan RAM sebesar 4 GB sahaja serta storan dalaman 64 GB storan. Jika pemikiran kita sama, kenapa masih ada peranti kelas pertengahan yang memiliki RAM sebesar 4 GB? Di masa RAM adalah tidak terhad dan kebiasaannya sangat jarang peranti kelas seperti ini menyatakan jumlah seperti itu kecuali pada harga yang betul-betul rendah. Sebelum kami mulakan ulasan ini, harus kami ingatkan bahawa Nokia 6.2 Terlalu banyak yang kami rasakan kurang berbaloi untuk dibeli berbanding hanya menawarkan update security yang kerap membuatkan kami persoal sejauh mana anda pentingkan kemas kini security. Bagusnya di sini Nokia 6.2 menawarkan pengalaman Android 9 hampir stock yang menjadi penggemar kepada mereka yang sentiasa suka UI yang ringkas tapi itu saja yang kami boleh katakan mengikut apa yang kami lihat. Oleh kerana ia belum menggunakan Android 10 Cara gesture navigation masih belum berubah dan kami jangkakan ia akan ditukar mengikut syarat Android tetapkan untuk Android 10. Semestinya kami kurang syorkan gesture lama, lebih gemarkan versi Android 10 yang lebih mesra guna. Nokia menggunakan teknologi yang dinamakan Pure Display untuk menaikkan lagi warna dan ketajaman sesebuah gambar sama ada sedang menonton filem maupun melihat gambar di dalam Instagram. Kami cuba untuk melihat perbezaannya dengan menghidupkan secara sementara dan perubahan yang anda mungkin tidak akan dapat lihat dengan jelas. Ini mungkin kerana warna yang skrin dapat tawarkan adalah menggunakan teknologi naikkan skala SDR kepada HDR Walaupun begitu, skrin yang ditawarkan masih lagi cantik terang di bawah cahaya matahari yang terik dan dapat memaparkan media dengan baik sekali Prestasi bermain permainan yang baik cuma grafik yang anda dapat adalah Low secara default anda boleh naikkan grafik paling tinggi hanya Medium sahaja jika bermain COD ataupun Call of Duty Skrin mempunyai tindak balas yang baik apabila bergerak dengan laju Cuma pembesar suara secara mono dapat memberi hasil bunyi yang menarik dan sedap Cuma kekuatan bunyi yang sedikit kurang untuk peranti kelasnya Kamera yang ditawarkan di sini adalah 16MP kamera utama, 8MP ultra wide dan 5MP ke dalam gambar. Tiga kamera belakang seringkas yang kami boleh katakan dan hasil yang baik tetapi bukan pilihan kami melihat hasil daripada aplikasi kamera stock seperti ini. Menariknya, buat pertama kali kami suka melihat notification LED yang kebiasanya ada di hadapan skrin tetapi sudah lama tidak menjadi persoalan kerana tidak lagi digunakan namun Kudos kepada Nokia meletakkan pada peranti kelas pertengahan. Komen kami cuma agak sukar melihat LED ini apabila betul-betul berada di hadapan mata ataupun di hadapan peranti. Beralih kepada perkara yang mungkin menjadi sedikit masalah untuk memiliki peranti ataupun untuk kami syorkan kepada anda adalah dari segi prestasi ataupun kelancaran menggunakan Android One pada hardware seperti ini yang membekalkan Snapdragon 636 dengan 4GB RAM. Jika anda selalu beralih aplikasi dengan kerap, berita kurang baik untuk anda kerana aplikasi akan terasa tersekat-sekat. Peralihan itu sendiri akan memakan masa untuk ditunggu. Menyakuci peranti dengan sekuriti imbasan wajah melalui kamera hadapan juga tidak lancar mengambil masa 4 saat untuk membuka peranti bagi kami teramatlah perlahan. Ada satu masa kami ingatkan ini tidak berfungsi. Rupa-rupanya cara ini memang perlahan untuk digunakan. Perkara yang sama juga yang berlaku dengan imbasan cap jari. Cuma ia lebih cepat berbanding imbasan wajah sudah tentu. Perkara yang positif kami boleh bagi cuma imbasan cap jari ini menyokong Uh, menarik quick setting sepatutnya memudahkan. Aplikasi kamera juga mempunyai isunya tersendiri seperti shutter lag jika mahu mengambil gambar dengan jelas dengan pantas anda akan terlepas detik-detik seperti itu jika membuka kamera ini dan kami cuba beberapa kali untuk menangkap gambaran ultrawide tetapi tidak dapat digunakan kerana sering kali crash. Perkara yang baik kami boleh katakan walaupun bateri berkapasiti 3,500 mAh ia dapat bertahan selama 5 jam penggunaan. Kami masih patut bertanya kenapa tidak menyertakan 4,000 mAh sekurang-kurangnya Tambahan lagi adapter pengecasan hanyalah 10W yang dibekalkan melalui port sambungan USB type C. Nokia 6.2 dijual pada harga RM899 di kedai atas talian dengan spesifikasi yang sama seperti yang kami gunakan untuk ulasan. Cara Nokia promosikan parti mereka adalah menerusi tampalan security yang terkini. Pengalaman stock Android bagi kami kamera yang disertakan adalah biasa-biasa sahaja. Kami kurang syorkan kepada anda jika kepantasan menjadi keutamaan. Malah berani kami katakan walaupun anda tidak merasa kepantasan adalah perlu. Pandangan anda akan berubah apabila mula gunakan peranti ini sebagai peranti utama. Seperti biasa, like, share dan subscribe. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.